Hari ni mamak saya suruh saya mesin rumput depan rumah, dan saya buat lah. Pukul 9 tu turun. Pukul 9 tu turun, buat dalam mungkin 20 minit. Lepas tu saya pun bosan, saya pergi makan dulu. Lepas makan saya tengok YouTube. Lepas tu tengok-tengok, dah pukul 12 lah. Saya pun habiskan. Lepas tu saya tengok balik jam, kejap sangat saya buat. Tapi dah habis banyak, dah habis besar, kawasan yang besar lah. Jadi lepas tu saya tu pun fikirlah, kalau aku tak tengok YouTube tadi kan, mesti satu rumah dah habis kan. Tapi itulah, kita hanya mampu merancang, selebihnya datang dari diri sendiri. Tapi betul lah, kalau nak kira apa yang patut jadi, Malaysia dah lama pakai nuklear.